Wanakam, hai semua, salam perkenalan daripada saya. Okey, untuk resipi hari ini, jom kita tengok cara untuk membuat putu pandan. Jadi, kita simak bahan-bahan yang diperlukannya, jom. Untuk resipi hari ini, saya menggunakan sebanyak 400 gram tepung beras, 300 ml jus daun pandan, 1 cawan gula merah, 1 cawan kelapa parut yang segar, 1 sudu teh, garam, beberapa helai daun pandan dan sedikit poneh hijau. Okey, mula-mula sekali kita kena sangai tepung beras. Tepung beras ni saya sangai dalam 7 minit di atas api yang perlahan ya, bertujuan untuk mengeluarkan bau mentah tepung beras. Selepas 7 minit, tutup api dan tepung tu kita akan alihkan ke dalam mangkuk yang lain. Okey, sekarang saya akan panaskan jus daun pandan dengan garam. Tak payah mendidih ya, cukup sekadar. Jus daun pandan ni panas, garamnya larut. Okey, dah panas. Sekarang boleh masukkan ke dalam tepung beras tadi. Kita masukkan sedikit demi sedikit sambil dikacau ya. Okey, boleh masukkan pewarna. Kemudian saya akan uli menggunakan tangan. Saya menggunakan ujung jari ya. Kita uli sehingga terhasil atau terbentuknya butiran yang halus. Okey, dah siap. Kita ketepikan dulu. Okey, sekarang saya dah sediakan acuan putu kita ya. Saya dah masukkan air di dalam didih. Kemudian saya akan masukkan daun pandan untuk menaikkan lagi bau wangi putu ketika kita kukus. Buka penutup atas, masukkan acuan ke dalam. Kemudian isikan dengan kelapa parut, layer paling bawah 2 sudu makan. Tepung beras 2 sudu makan. Gula merah 2 sudu makan. Tutup balik dengan tepung beras 2 sudu makan dan layer paling atas, kelapa parut, 2 sudu makan. Kita ulangi proses ini sehingga habis ya. Letakkan corong di atas kedudukannya. Kemudian kukus selama 15 minit. Nanti kita boleh nampak ya, wap keluar daripada penutup paling atas. Okey, dah siap. Sekarang saya akan keluarkan ya. Saya akan tolak daripada belakang.